Masjid Zahir yang terletak bersebelahan Sungai Kedah mula dibina pada tanggal 11 Mac 1912. Ianya dibina di atas daya usaha almarhum Tunku Mahmud ibni almarhum Sultan Ahmad Tajuddin Mukarram Shah. Masjid Zahir mempunyai keluasan tapak kira-kira 124 kaki x 124 kaki, sementara bahagian dewan sembahyang berukuran 62 kaki x 62 kaki dan dikelilingi oleh beranda yang mempunyai 8 kaki lebar dengan 4 anjung dan pada setiap anjung tersebut terdapat satu kubah. Masjid Zahir mempunyai keunikan yang tersendiri, antaranya ialah ia mempunyai tiang yang banyak, terdapat kira 261 batang tiang secara keseluruhannya. Masjid Zahir diserikan lagi dengan seni ukiran khat yang terdapat pada setiap dinding ruangan sembahyang. Secara tidak langsung dapat memberikan ketenangan hati kepada yang melihat dan juga kepada orang yang beribadat di sini. Menara kecil yang dipanggil Menara Serambi berada di atas bumbung setiap anjung. Menara di Masjid Zahir ini berfungsi sebagai tempat untuk muazzin ataupun bilal melaungkan azan. Ianya berbentuk moden dan terletak di bahagian kanan ruang induk sembahyang. Juga terdapat tingkap-tingkap kecil pada bahagian tiang menara itu. Tingkap itu bertujuan untuk merangkap cahaya di samping memantulkan suara azan ke kawasan sekitar. Terdapat juga ukiran batu yang bercorak geometri yang turut menyelahkan lagi reka bentuk menara Masjid Zahir.